Hello， 大家欢迎收看那个 WSVI 排球锦标赛。那现在在我旁边的呢，是来自台湾的联庄队的那个领队，那个林总，我们林荣华先生。林华荣，不好意思。林华荣，嗯 ，GB Net， 林华荣。想问一下林董，那个这是你身为那个算是这个比赛最大的带队厂商，是。那对这个比赛会有什么期许呢？我希望这个比赛今年是第二年哦，那么球队哦，希望以后。更多队参加，而且那个实力水准要越来越高。那这个希望这个这个杯赛是永远的举办下去。那想再问一下，那个队上已经有一位外援 Bryan， 那为什么会想再招第二位 Ali 呢？那么我们今年是台湾最高等级的企业排球冠军，但是就是。球队没有说最强，只有更强，永无止境，我们要追求越来越强，更强，是这个原因。那想问一下，就是已经有两位外援在那个我们的球队里面了，那对于本土的球员有把特别把重心放在哪几位身上吗？目前我觉得我们的球队，如果想起来比较弱的一环，我觉得是应该是举球的 setter， setter 比较弱，所以我们是在加强setter 这个位置的人，我们在找 setter 的人 ，setter 就是除了说举球好，身高也要够哦，那么现在很难找这个人，现在我还在到处物色当中。那想问一下，对这场比赛林董有信心吗？当然啦，当然，我们的球队应该比对方，我估计应该是至少我们是六啦，至少是6-4，甚至于6.5、3.5。好，那我们谢谢林董，那也祝你比赛有顺利夺冠。谢谢你，谢谢你。好，谢谢各位对排球多多支持，也对这个杯赛。能够在马来西亚，柔佛州这么好的地方，这么漂亮的地方，尤其是这么好的场馆举办，希望各位观众继续支持，谢谢。谢谢林董。搭建好了，也希望他们能够去尽情的享受这场很高水准的比赛。那你对整个龙脉队有什么期许吗？这场比赛？当然期许的话，因为我们跟联庄在台湾的时候就很常去交手了，那也希望说来这里的话，当然是希望能够用更高的水准，然后去打败他们，然后去取得冠亚军的资格。谢谢领队，好，谢谢，谢谢。
Head Coach Mr. Chuang Ming-jui. Starting line up for Team Wei Li Taiwan. Wearing jersey number 5, Raymond. Raymond. Jersey number 9, Tan Mao Hong. Jersey number 12, Liu Yiling. Jersey number 13, Huang Chun-Qing. Jersey number 14, Captain Wang Ming-chun. Jersey number 17, Huang Pei-hong. Libero jersey number 15, Huang Yi-kai. Head coach, Mr. Ivan Cheng. Sit and relax yourself and enjoy the game. Thank you.好，欢迎各位观众来收看到这个 WSVI 排球锦标赛的四强赛哦。那可以看到，现在是由两支都是来自台湾球队威力龙脉，还有台湾的联庄哦。那这两支球队，相信大家也是都非常熟悉哦。我是这次的主播林义翔，我是主播邱世豪。那可以看到呢，虽然说在台湾的上个赛季的企业联赛是有联庄拿下冠军哦。不过可以看到，这次威龙脉这边呢，也是以中原大学做班底，也是找了有三个大学长，还有一个外援啊。那我相信这一次这样实力上的悬殊可能就不会那么大了，所以我觉得是一场非常精彩的比赛。好，机会球来到龙脉。可惜这个阿俊啊，想要打一个直线没有打好，由联庄这边先持得点了。联庄队发球，这球被锁起来，现在太可惜了，太可惜了。现在换到威力龙脉这边的印度外援 Ramen 来发球。Ramen 的发球可以说是破坏力非常强大。没错，这个我们可以从他那个非常壮硕的身材就看得出来了。上次给到联庄队这边 ，Bryan， 可以看到对上威力龙脉呢，联庄队这边哦，还是把汪炳勋排在一个大炮的一个位置哦，没有错。现在换联庄发球，这样做的目的呢，我想可能是要来弥补那个另外一支大炮手的身高。由联庄队的 NONO 来发球，发球。这边刘玉林在四号位一个斜线攻击得手，非常漂亮。那继续由到那个背号九号的甘茂宏来发球。这边被守起来，反攻，被拦了回去了。可以看到 Bryan 跳的是相当的高啊，没错。所以这边也是连那个威力龙脉这边的一个难题啊。整个拦网的定位抓得非常好啊。
威力龙脉这边是打了一个 A 快攻啊，是被拦了回去啊。可以看到联中队在拦网上面呢，也是那个拦网上面的功夫是做得非常扎实啊。没错。不然继续发球，好球。这球是一个快魔出界啊，非常可惜。争议哦，龙脉队的球员跟裁判说球好像有碰到标志杆出界的部分。那可以看到呢，联中队的拦网是组织做得非常好，可以看到在球一修正起来呢，对面就三支已经正好定位了。这球还是判给了联庄队，那目前比分7-2，由联庄5分领先。非常的强势啊！这边玉林是非常聪明哦，打了一个他只要有得手，选线选的非常好，没有错。龙脉队王明俊发球。打点非常高啊，没错，这样的话可以看到呢，联庄队在那个运用人的那个战术上面呢，是用的相当的恰当啊，那非常的微妙，没错。好球，这球是一个修正，给到大炮刘玉林，打一个斜线了，哇，这球防守非常可惜啊，已经有对到位了。现在换龙脉队刘玉玲发球，哇！居然没有人来拦 Bryan 这颗后排攻击啊，没有错，可以看到在这边 Nono 也是相当聪明哦，把全部人都调开了。去啊！哇，这边威力龙脉不得不再一次暂停哦，目前比分10-4啊，稍微调整一下。那我觉得威力龙脉这边呢，像是就遇到这种点也算是非常高的那个一个球队的时候，可以采取那个发球，就是不要再那么保守了。没错，可以尝试就是多做加压的一个动作，攻击手的变化也可以再多一点，因为这几波看起来龙脉队的自由球员都是有把球稳稳的送到举球位的，所以是个好球的部分，那攻击手在选线或是想法部分可能就要稍微运用一下。没错，联庄队继续发球，球守起来，修正球，哇，非常可惜啊！哇，这球感觉是大家都在等对方要去接。王明俊跟裴宏好像有点沟通上的问题，两个都把这个球放掉了。没有错。那继续由联庄队的简明俊来发球。好球，给到 Ramen。
这球裁判是把这个球判给了龙脉，但是连庄队这边呢也是对这个判决相当不满的、啊、没有错，他们那个背号十二号的 NONO 也是非常确，就是非常坚决说自己没有碰到。球正球给到 Bryan， 啊！然后后排攻击发生了失误。那继续由威力龙脉这边的黄君锦来发球。给到老三，手起，修正，修正球给到王文俊。哇！可以看到姜还是老的辣、啊、没错，这球修正球打得非常漂亮。其实这球 Ramen 呢也是想修正，他是修到了一个老二的位置哦。那王明君就是看到玉林打在地上，非常有经验的直接就跑进来了，是我们把这个球处理掉。台湾战神啊，没有错。啊，那这边看茂宏对上联庄队二号的刘宏杰呢，也是非常的头痛哦。因为红姐也是一个非常有经验的一个快攻手，出手非常的快，没有错，而且他的手法呢也是相当多变的，没错。哇，这球在接发球上面有一点沟通的失误。啊，被拦了回去啊。球一个快节奏发球，球给到王明俊，吊球，到老三，哇，被他拦回去啊！软面要让大家知道，软面不是好惹的。没错，用个拦网来回应他刚刚被拦的攻击啊！可以看到他拦网下来是相当的霸气啊！好，现在换我们的龙脉队王佩宏发球。可以看到威力龙脉这边呢，在发球上面呢是有做针对的、哦，是针对那个汪炳勋来发球。Bryan 打点非常高啊！像是龙脉的机会，然后明俊，哇，好像是一个搭配上的小失误。然后 Bryan， 修正球，修正给到 Ramen， 哇，非常的霸气哦，他们非常兴奋呐、啊。不过我们可以看到，刚刚刘宏杰在发球上的想法非常好，他每一球都把发球发给我们前排的大炮手。听到 Ramen 是逐渐的找到那个如何去突破的手法了，攻击棒数非常大，没有错。哇，这个相当可惜啊，没错。先换我们弄到卢星全发球。发给了玉林啊！哇，哎、欸，这球是搭配上的一个失误哦，机会给到连庄，哇！啊，只是说玉林在这一球当中呢是急躁了，没错，这个失误蛮不应该的，没有错。因为不是脖子啊，比较不习惯，没错。好球给了王明俊。他是要得手，经验是非常老道啊，没错。可以看到他的球很少是直接就是大力往下打的，他都是打一种平远球的概念，就是要打你的手，没错，打一个他需要出来。那换到威力龙脉这边，跟茂宏发球，都是针对在王炳勋这边。啊，吕江凯这边是一个高打点得手。然后 Bryan 发球，Bryan 也是会采用一个加压式的跳跃发球，是
相当的强劲了。球进球，把机会给了连庄。这边后面打一个非常平的巴库，那简明君的出手是相当的快啊。那目前比分来到18-10，由连庄八分领先。强劲！哎、欸，这球竟然没有被吹，给了玉林，就守了起来，修正，再给到 Bryan， Bryan 会打吗？把机会给了龙脉，哇！这边搭配都没有很好，拦回去，拦回去哦。可以看到连中队这边在对于刚才在网上的那个球是有点争议哦，没错。尊重裁判的判决哦。现在王明君发球，还是给到王明勋。好球，球 run man， 哇，出手非常快。可以看到他的球点虽然没有像 Bryan 那么高呢，不过他的棒数绝对是比 Bryan 还重、哦。没错，出手也非常的快。没有错，是非常难守、哦。各位观众这边不好意思，所以因为我们是办在马来西亚的一个比赛，所以说等一下会有我还有另一位是当地这边的一个转播哈，会做一个双语直播的一个概念，所以各位观众等一下会听到一些马来文哦。这边红飘一个吊球非常聪明哦。Baik. Hantaran yang dilakukan mata yang ke-13 untuk Wi. Sebenarnya Jun Swan ni sangat baik. Ah, bola ni sangat banyak berubah. Jadi nak menangkapnya ni adalah satu masalah yang sangat sukar. Biarkan dia bermain.目前比分20-13，由连庄七分领先。Masih lagi motivasi mata yang ke-20 untuk win streak. Baik antara terima mengejar ketiga ini, walaupun jauh ketinggalan. 这个前后排的时间差搭配是相当的完美哦。还是针对王敏勋来发球。啊，这边今天简明君的火那个手感啊，是非常的火烫啊。Pass， peluang kali ini untuk win streak。我这边王明君一个后排的得分相当漂亮哦。这球在战术上的运用也是相当的完美哦，把整个篮网都吊开了。王明君，来，antara dilakukan tinggi， Bryan Bagunas。啊，但是面对 Bryan 的超高打点哦，还是想不到办法去做一个突破的概念了。Hasil antara yang baik。我们可以期待一下，在威龙麦下一局之后呢，会对 Bryan 的防守站位会做一些什么样的调整呢？这边王明俊是做一个 touch out， 是非常的经验是非常老道啊。Satu touch out yang dicari， simple point untuk Weili Taiwan。吊球不用守到，先生给到玉林 ，hitting power block， win streak， 啊又被拦了下来啊！可以看到吕江佑凯是跳得非常高啊，是不是非
非常有侵略性的伸过来。Hanya dua lagi mata untuk menamatkan saingan di set yang pertama. Ada Yu Lin 这边怎么突破？给到阿甘，哇，攻击一个出界，相当可惜啊！连庄这边来到赛点哦，由诺诺来发球。dan permainan baik. Oh. Kita lihat bahawa ini bola Pei Yong dalam menghantar bola sangat seperti melakukan satu gerakan palsu. Dia sebelum menghantar Waku, kemudian menghantar ke 2 号位, kemudian menghantar ke 4 号位 untuk Yu Lin. Tidak terjangkau Chin Min Chun tadi. Wah, ini bola Gamma Hong menghantar kesalahan, membuat Lin Zhuang menangkan pertama. 25-17. Tamat di set yang pertama di antara Win Streak Taiwan dan juga Wei Li, juga dari Taiwan berikan satu saingan yang hebat untuk set yang pertama. Dua mata 25 untuk Win Streak dan juga 17 untuk Wei Li. Anda sedang menyaksikan perlawanan ataupun kejohanan Win Streak Volleyball International Invitational Championship Johor 2023 di antara pasukan yang kedua-duanya daripada negara Taiwan, iaitu Win Streak dan juga Wei Li. Merupakan Win Streak merupakan pemenang untuk Taiwan League Volleyball TLV yang berlangsung awal tahun 2023, dan kali ini membawa pasukan yang pernah diwakili oleh kapten pasukan Malaysia Sim Chan Kin, membawa kemenangan untuk pasukan Win Streak menjuarai Taiwan Volleyball League di set yang pertama. Win Streak mendahului Wei Li dengan mata 25 berbalas 17. Adakah ini peluang untuk Wei Li sebenarnya? Kalau kita lihat barisan-barisan pemain, jersey nombor 5 Raymond, nombor 9 Kan Mong Hung, nombor 12 Liu Yulin, nombor 13 Wang Chun Ching, kapten pasukan Wang Ming Chun, nombor 17 Wang Pei Hu, dan juga jersey nombor 15 Wang Yi Kai. Mampukah mereka dapatkan mata demi mata untuk mengambil set yang kedua bagi memberi saingan yang membolehkan mereka berada di posisi terbaik dalam kejohanan Win Streak Volleyball International Invitational Championship Johor 2023. Kita kembali ke set yang kedua. Apakah perancangan untuk Mr. Ivan Chen selaku ketua jurulatih untuk merancang bagi bolehkan mereka mendapatkan set yang kedua setelah tactical pada set yang pertama mungkin agak kurang menjadi bagi mengekang kemarahan mata demi mata Win Streak yang juga asal dari Taiwan. Dua buah klub tanding di kejohanan ini beri pendedahan yang bagus. Oh, tinggi hantaran diberikan. Satu lagi peluang, masih dalam permainan. Dan yang menarik, Raymond
Itu dia antara mereka. Oh, baik. Tendangan open ball daripada Raymond sebentar tadi. Memberikan mata yang pertama untuk win streak. 那球的攻防连中这边是做的相当漂亮哦，非常精彩。不过还是要为龙脉这边收下这一分哦。那再跟各位观众讲一下，就是因为是办在马来西亚的一个比赛，所以这边是也会有当地人在观看比赛哦，所以会做一个双语直播的。 Masih lagi Bryan Bagunas merupakan spiker utama untuk pasukan win streak. Bagunas yang berketinggian 195 tinggi. Luang lagi. Dipersalahkan kali ini kerana telah pun menginjak line 3 meter. Bryan 的打点还是相当的高哦。 Sekali lagi harapan nombor satu Bagunas 195 tingginya. Bola sudah pun mencecah lantai. Perhatikan oleh Arwan, iaitu Ahmad Faizal. Setelah tiga kali tidak dibenarkan. Sudah pendal Chen Guan Zhong fasho. Bryan 是打了一个中洞得分哦。 Kali ini menjadi asakan daripada Bagunas di zona 5 serangan. Membawakan servis untuk Bryan Bagunas berketinggian 195 cm. Masih dalam permainan. Hantaran dihantar untuk big quick. Sekali lagi blocking yang baik yang
dan tiga untuk win streak. 现在暂停结束，继续由威力龙脉的队长王明俊来发球。看到这边是想发个小球，但是没有把握好。王明俊也是相当的懊恼啊。我们这边换到吕江耀凯来发球。可以看到这球甘茂宏跟彭佩宏的搭配哦，是相当的有默契。那阿甘的出手也是非常的快啊。球玉林的发球是相当有威力哦，啊，形成一个霸包，由 Rami 收下这一分。这边卡把起来，修正，再给到汪美勋，做一个撸球，被垫到。然后这边有，啊，我们这边阿俊手非常漂亮。再给他一个机会击打，啊，可惜了，这球被红姐拦了下来啊。那换到简明君这边来发球，是的，吊球来得分哦。这边还有，徐正给到拉面吊球，徐正回来，汪明勋也是一个撸球，这边。防守相当精彩啊！哎，Bagunas dari belakang tengah。这边给到Bryan是真的是拿他没办法啊。Bawanya ke depan ketika ini jadi front spiker untuk Bagunas。相当大力啊，也对于也那个对方防守也是看得相当清楚啊。Raymond pula kali ini hukum win streak untuk melakukan touch out blocker。这边可以看到很难得 Bryan 有个失误啊。Terlalu jauh, agak-agak mungkin miscue tadi. 现在威力龙脉这边来到了六分差的领先哦。王平宏发球，我这边守到了。林姐是打了一个霸包收下。接好，邱志正给到阿俊，相当的聪明哦，再做一个长远的撸球，那撸到一个没有人守的位置，相当漂亮哦。Satu ayunan yang mudah saja untuk Weili。相当的快速哦，这个跳法。这边龙脉的机会给到回来老二，就是没有搭配好啊。
啊，对了。那这边刚才是 Bryan 想尝试一个假装攻击，然后再举球给吕江凯一个快攻的那个动作，不过可惜没有搭配好，被拦了回来。Dia menganggarkan bola tu sangkut di jaring untuk membuat return, tapi terus saja bola tersebut jatuh di gelanggang Willy dan memberikan mata untuk Willy. Setelah awal-awalnya Winstreet pada set pertama mendominasi kemenangan pada set pertama 25-17. Saya cuci Robin 来发球，是相当的强而有力啊！这个拉米守到，修正，那个阿俊一个撸球哦，可以看到呢，这一球玉林用低手修正是没有到位的一个情况下，不过那个阿俊的经验是非常聪明哦，非常的老道，在吊球是吊到一个三不管的一个部分哦。那连庄这边又叫了第二次暂停，目前比分15-7。Anggaran untuk meletakkan bola tersebut di tengah, satu pilihan yang sangat tepat untuk Wayley terus sebenarnya menjarakkan mata demi mata. Kalau sebelum ni ia ditinggalkan jauh, tapi kali ini tanpa mensia-siakan peluang yang ada, hanya memberikan mata 7 untuk Winstreet. Dan 15 yang dipungut terus menerus. Oh, 这边暂停结束，继续由 Rami 来发球。Pancake 这边有电到观众区这个球，做一个吊球。那 Bryan 这边是打一个平的，被踏了起来，看到玉林打了他西奥，哦，可以看到龙脉这边是找到一个很好的节奏哦。这边连庄请求替补，把背后6号的吕江耀凯换下去，把背后5号的 Ali 换了上来哦。Satu pertukaran dibuat, bawa masuk Jesse bernombor 5, Ili Fatal.哇，这球也是非常快啊！给到 Ali 被踏了起来，给到玉林一个吊球，球正给到 Bryan 也是做一个吊球，又被守起来。看到黄平是动得非常的敏捷啊！给到，哇，给到 Ramen， 相当帅气哦。可以看到连庄这边也是开始在换人了，啊，背号10号的 NONO 换下去，换到4号的庄泽玉上来举球，继续 Ramen 来发球。可以看到 Ramen 的球呢，除了非常快，还非常的有磅数之外呢，也是相当的一个稳定哦。哇！啊，那这边连庄又出现了失误了。Kali ini Winstreet mempertaruhkan. Sebelum pa setter. 1号的 Bryan 换下去，然后把10号的蔡炳俊换上来。Merehatkan. 先发主力换下去休息一下。给到简明君，还是一个失误。Pilihan kali ini, saya rasa banyak pertukaran yang akan dibuat. Satu persatu pertukaran dibuat untuk memberikan laluan kepada pemain-pemain beraksi di kejohanan ini, memberikan peluang juga kepada beberapa pemain-pemain muda yang akan terus beraksi di Winstreet Volleyball International Championship Johor 2023 kali ini. Kita Jin Mingjun 这边有点频频的失误之后呢，是被换了下去做休息哦。这边给到蔡炳君，又被守起来，再给到 Ramen。哦，这边是被
被 Ali 拦了回去啊！天哪 ，Ali 拦到之后又做出了他专属的手势哦。Memberikan peluang kepada Ali Fatal untuk berada di barisan hadapan. Berikan satu kekangan kepada Weili ketika ini. Kena Ali Si yo lain dao yi ke. Wah, 这边 Rami 也是不甘示弱，老二是打得非常的强势哦。Tidak dibenarkan oleh Raymond.Datang daripada arah belakang untuk membuat satu rejaman yang baik. Saya mendapat Chen Guanzhong lepas球. Disisihkan untuk memberikan mata yang ke 10 untuk win streak. 看到背号十号的新鲜人蔡敏君来发球。这边呢，汪敏勋是一个单人拦网哦。那继续由蔡敏君来发球。可以看到被拦过一颗之后呢，汪敏君是马上调整他的那个球路哦。攻击得分之后，让他接着来发球。Lockout cubaan untuk Ali Fatal. Untuk membuat satu blocking yang baik tetapi terkeluar atas cubaan rejaman yang begitu baik. Satu lagi pertukaran. Wang Minqun 换下去，那由十三号的林冠洲上来。可以看到呢，现在是23-11哦。威龙麦这一局是每个球员呢，不管是进攻端还是防守端，都是相当的有手感哦。这边刚说完，阿俊就一个失误啊。看到 A 来发球，这边刘玉玲是打一个中洞得手哦。Side hitting yang baik daripada Liu Yulin, bukan mata yang ke 24 mata terakhir untuk set yang kedua ini. Ah, 这边是威利龙麦的一个赛点哦，由刘玉玲发出了一记 S 球，收下了第二局比赛啊。目前局数是1-1。Biarkan saja. Saya juga bersama dengan rakan setugas saya Eason yang juga mengulas dan bertugas bersama dengan saya petang ini untuk mengulas perlawanan di antara tim Win Streak.Dan juga tim Weili daripada Taiwan. Kedua-dua pasukan ini memberikan saingannya yang baik. Ini memberi satu petunjuk bahawa mungkin salah satu daripada pasukan ini bakal menjadi satu pasukan yang akan berada di final pada esok hari. Saya berkenalan dengan pemain-pemain
ataupun petugas yang turut sama bertugas bersama saya, Eason. Eason, ya. Mereka akan buat satu tarikan-tarikan ataupun mengulas dalam bahasa. Set yang ketiga bakal berlangsung sebentar saja lagi setelah win streak pada set yang pertama berikan laluan yang mudah untuk menangi pada set yang pertama, manakala set yang kedua baru saja sebentar tadi. Awal mata yang ke-25 untuk Weili dan win streak tewas hanya memungut mata 12 saja. Saya tak pasti apakah yang berlaku antara win streak yang mempunyai pemain-pemain yang hebat dan pada mata yang ke 8 ataupun 7 sebenarnya mungkin mereka menggunakan pemain-pemain yang berada di barisan simpanan seperti mengeluarkan setter utama Lu Ching Chuan dan juga memasukkan Chuang Chi Yu setelah mungkin strategi-strategi yang kurang menarik, tapi apabila Eli Fatel dimasukkan menggantikan Lu Ching Yao Kai, permainan agak berubah sedikit dan mungkinkah Chuang Ming Jui selaku jurulatih memberikan strategi yang baik untuk mendapatkan set yang ketiga ini. Nah, di sini di tiga jiu jiu jang kai shi o. 那我怕有刚进来的观众，那个不知道为什么会有马来文哦。那我这边说明一下，是因为这边是办在一个当地的比赛哦，所以会有当地的观众一起收看这个直播。所以呢，会有我还有另外一位当地的一个转播一起来做，就是双语的直播这样子哦。 那这边是先由威龙脉的黄培宏来发球。 球也是相当的高哦。这球是直接炸到了我们自由球员黄一凯的面前哦。看到，那红姐来发球。哦！ 看到呢，这边Eddie也是相当有经验哦。面对那个培勇掉了一个前六白十连超的一个攻击呢，也是被他单人拦网收下哦。那可以看到他专属的手势，相当的帅气。 Ia membuktikan bahawa tugas dia sebagai middle blocker harus disempurnakan dengan baik. Yulin sebentar tadi. Wah, Bryan 也是大开杀戒哦。 看到民众队的诺诺来发球，memang saya rasa
tidak patut untuk pemain tadi membuat rejaman. Ini ada satu tong, di sorok起来, kepada Jin Mingjun. Jadi Long Mai,再给到玉林，又被守起来，连中的机会，再给到简明君，一个直线，非常漂亮哦。看到这球是举得很平哦，那简明君也是非常的出手是非常的快哦，又打了一个直线。Lu Qingchuan mengumpan Bryan Bagunas, tetapi Chen Mingchuan yang muncul untuk melunaskan mata itu.这边威力龙脉出现了搭配上的失误啊，可以看到呢，这到目前为止哦，开局几乎都是由某一队先有大比数的领先哦。Timeout kali ini untuk Wei bagitan semula win streak。克州教练这边呢，也是可能是意识到这个问题了，马上就喊了一个暂停。让选手们多做一些调整。baru lima mata setelah Weili ketinggalan hanya mendapat satu mata di awal set yang ketiga ini. Apakah mungkin untuk Weili bangkit semula untuk rapatkan jurang? Masih lagi awal sebenarnya.电到，球准再给到简明君，一直线要被收起来 ，Ramen， 哇，太可惜了。Masih dalam permainan, cubaan untuk menyelamatkan bola tersebut, Ramen bersuara keras, tapi disisihkan kerana bola yang dihantar semakin jauh, peluang untuk win streak.突破对面的拦网之后呢，形成一个对方接球一个 touch out 啊，那换到冠中这边来发球。Betul, saya setuju dengan apa yang diperkatakan oleh Anson sebentar tadi. Mereka perlu mendapatkan receive yang baik. 这边连庄上面搭配有点失误，又被 Ali 拦了下来。可以看到 Ali 加上 Bryan 呢，这根本就是一组巨强哦。非常的难去突破。Tugas Eli Fatel untuk mengekang apa juga bola yang melintas di jaring. Saya rasa itu yang perlu dilakukan oleh dia. Sedang permainan. Biarkan saja. Kesian.可以看到这球呢，阿甘出手是相当的快啊。那换到王明俊来发球。球点非常的高，不过阿凯守得非常漂亮，再给到玉林，这个太奇了，完了，非常聪明哦。玉林马上就做出了调整。Dalam last game menunjukkan bola masuk di gelanggang.Cuba dilakukan oleh Eli Fatel. Kali ini keluar pulang. Wah, di sini Eli 又出现了一个失误哦。那龙脉这边比分是逐渐在追近哦。继续由唯一龙脉队长王文俊来发球。Kedua tak dapat. Itulah yang mungkin ramai perkatakan. Menunggu-nunggu untuk Eli Fatel beraksi. Telah pun dapat diselamatkan.Eli 也是差点就守到了。
球点呢是真的很高哦，打后排就跟打前排一样，非常轻松哦。Kita boleh lihat tadi agak tinggi lompatan yang dibuat oleh Bryan Agunas. Nah, 这边 Ramen 也不只有大力哦，也是有非常多球路的变化。Pendedahan-pendedahan seperti ini perlu diberikan untuk tontonan rakyat di Malaysia sebenarnya, kerana satu pasukan yang baik. Sini dalam permainan. Ramen, ke tiao qiu. Let's inside. Dia telah pun menganggar bola tu out, Chin Ming Chun. Tetapi bola jatuh mungkin dah di atas garisan. Ramen 也是非常聪明哦。那继续由甘宝宏来发球。这边甘宝宏手到非常漂亮，球正给到拉美打进去，比分追平了。看到威力龙脉这边有三个大学长的加持下呢，还有一个外援调整的速度也是非常的快啊。Raymond kali ini dan mungkin pada Soka ataupun MBL yang akan datang antara pemain yang boleh dibawa masuk sebenarnya. Yolah, miscommunication di antara Wen Ping Chun dan juga Bryan Bagunas. 这边连庄请求暂停哦，因为那甘宝宏是非常聪明哦，因为他们换了一个，就是换到翁敏勋来打大炮，那接发球上面呢，就是会有比较不足的地方哦，然后就针对那边发在他的那个左右两边啊。那 Bryan 呢是要去帮他接一个状态下呢，就形成一个抢球了，然后这球就接了一个 outside 哦。只能说威龙麦这边的战术呢是运用的相当聪明哦。那我们看一下连庄这边会怎么调整呢？Mak sebentar tadi diminta daripada ketua jurulatih Win Streak Mr. Chuang Ming Jui kerana ketika ini Wei Li telah pun mendalui dengan mata yang ke-10. Soal jepang yang tidak tahu Soal jepang Wong Min汪炳勋呢，在进攻端呢是弥补了自己接发球的不足啊。可以看到呢，目前的比分从龙脉追上来之后是非常焦灼。哇，哇 man， 非常的帅气啊，非常的有魄力啊。不过有办法打出这样的球，还是要归功于一部分的功劳是属于那个我们的举球员黄培宏身上啊。可以看到配球逻辑是相当的聪明。修正给到 Bryan， 哇，太高了，真的没有办法。Bryan Bagunas hukum Wili ketika ini。现在换到联中队这边，刘红姐的发球。洪杰的跳发也是相当的强劲哦，是直接破坏了威龙麦的接发球哦。Gagal diselamatkan untuk mata yang ke-11 ini, walaupun 11 sama 12 sebenarnya. Ah, 啊，这边观众面对 Ali 出手是急躁了。面对比自己高的球员，真的是出招非常的快啊！那这球的失误是相当可惜哦。yang dilakukan oleh Chen Wan Chung。啊！又一次，冠
庄这边似乎要调整一下。Sudah pun kali kedua Chen Kuan Chung membuat satu kesalahan mensia-siakan peluang yang ada walaupun hanya untuk membuat satu kuisan yang mudah tetapi bola tersebut tidak dapat dihit dengan baik kerana sentuhan di jaring. 原来接发球的失误呢，然后加上冠中本身的两个失误呢，比分逐渐被拉开啊。另外这边有喊出了一次暂停，那现在暂停结束，由连庄的刘宏杰继续发球。Kali ini Reman gagal, tetapi saya rasa Arwan berikan tanda touch out sebentar tadi untuk mata lagi untuk Kaili Raymond ketika ini. Ini跳法非常强劲，被接起来了。然后老三这边被刘云丹人拦网收下。 Tidak berjaya. Servis lagi untuk Raymond. Oh. Wah, kehilangan bola ini tadi sangat tinggi. Apakah yang saya lihat ini adalah realiti? Apabila Bryan Bagunas membuat satu iting di bahagian position 5-1 sebenarnya. Di sini, kerana ini adalah satu kesalahan. Cuba ditekan, tetapi kesalahan diberikan kepada. Di sini, Bryan menang, tetapi Bryan menang. Yang membawa mata sebenarnya. Kesalahan diberikan. Satu sentuhan di jaring. Apakah yang berlaku? Ini吹了一个是Eli吗？还是简明君呢？ 简明俊cuba，所以一个简明俊的触网啊，那林庄这边呢是。Bagunas sebenarnya cuba meyakinkan. 觉得有点争议啊。Karena Muhammad Fatih sebenarnya selaku second referee. Ah, kali ini tidak sia-siakan. 对 Bryan 来说太简单了。 这跳太高了，看到Bryan来发球，这边想尝试发个小球啊，可惜失误了。那换到王明俊这边来发球。 这边龙脉这边比数反超了，那位于龙脉这边比数反超了，哎呀，差点就守了起来，非常可惜啊。那联庄这边换到了 A 里来发球。
Bryan 出手是非常的快啊，打了个特效。Satu sentuhan keluar yang diberikan oleh Tiana Wei Long Mai 这边。虽然说刘雨玲跟甘茂宏是算场上算相对比较年轻的选手，不过也是四号没在看。Dibalas kencang oleh Chen Mingjun。联中队这边应该是打了一个做切入的一个战术哦。简明军直接暴扣得下这一分。Orang kata tak ada belas lagi。这边大概也是打了一个 touch out。Lock out。被吹了一个踩线了、哦，不然这边相信自己，但去年自己没有踩线了、哦。dan masuk ke dalam kawasan tiga meter， 还是表现的很 unbelievable， tidak dibenarkan membuat serangan hingga masuk ke kawasan zon tiga meter。但是尝试想做一个争球，做一个他击奥，不过 Ryan 非常聪明，把手伸了回去，收了回来啊，那形成一个奥赛哦，那比分也被拉开21-18，威力龙脉暂时领先。可以看到威力龙脉这边的气氛现在是相当的好、啊。Lu Qingchuan cuba mencari tangan tadi dengan hanya mengumpan bola tersebut pada bola yang kedua, tapi kini bola tersebut disia-siakan apabila keluar tolakan yang diberikan. Mata demi mata Wei Li telah pada set yang pertama seawalnya tidak mampu untuk memberikan saingan kepada Winstrik, tetapi kali ini Wei Li menunjukkan belangnya. Tapi mungkin sebenarnya kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh pasukan Winstrik memberikan mata demi mata yang mudah kepada Wei Li. Ah, di sini ke Lao San Robin di sini tidak ada, Lao Wang tidak ada mengikuti. Nah, ada Jie Mingjun membuat sebuah pasangan yang sangat cantik, Lao San menang ini poin.可以看到呢，联中这边请求替补啊，把汪敏勋换下去，由背后13号的林冠洲上来发球。那之前有说过，发球是就是林冠洲他相当有自信的一个利器啊。汪冰春的把握度啊，看一下他这球发的怎么样呢？这里一个大包。Challenge ball sangat baik, tinggi lompatan yang dibuat. 这边是吹黄培宏一个触网啊，不过黄培宏的是一脸不可置信啊，说自己没有触网。王平虎，那这边培宏呢是主动上前向裁判示意，说自己真的没有。压球真的对上 Bryan 真是很难压赢哦。这个 Roman 也是马上得了一分来还以颜色哦。
学长王明俊拦了回去啊！你看到，看到有了一点年纪的王明俊在拦到这一刻之后是相当的开心哦。Defend yang baik， 同时也向大家证明了姜还是老的啦。Buka tangan Wang Ming Chun untuk membuat satu blocking。Bryan 这球是看着拦网手往下打的，真是没有办法哦。Tugas ini diberikan oleh Bryan Bagunas dan juga Eli Fatel setelah rotationnya membenarkan Eli Fatel masuk ke gelanggang menggantikan libero jersey nombor 14 Lu Ching Hung. Ah, 那边有很久的跳发是出现一个失误，那。威龙麦这边就来到了赛点，目前24-21。Mungkinkah ada harapan untuk win streak? Sudah pun mata terakhir 24-21 ketika ini. Ramai yang 跳发。啊！哦，是发出了一记 S 哦。你看到龙麦这边都非常的开心哦，拿下了第二局。Itu dia mata kemenangan untuk Wei Li pada set yang ketiga ini, membawakan set point 2-1. Apakah yang mungkin bakal berlaku pada set yang keempat nanti apabila set yang pertama dimenangi oleh win streak, set yang kedua milik Wei Li, set yang ketiga juga milik Wei Li. Pada awal perlawanannya kita dapat menyaksikan kurang bertenaga untuk Wei Li, tetapi untuk win streak ini mungkin satu permulaan yang baik apabila set yang pertama 25-17, hanya 25-17. Kita akan bersama dengan rakan setugas saya untuk juga memberikan ulasan-ulasan mengenai pas perlawanan ini, Jason daripada Taiwan yang membantu saya untuk mengulas dalam bahasa Chinese. Apakah ramalan anda? Apakah ramalan anda benar berlaku sebenarnya? Sudah pada awalnya pada set yang pertama, win streak berikan satu kejutan dengan benarkan beberapa pemain-pemainnya beraksi dengan baik seperti Bryan Bagunas, Chen Ming Chun dan juga Lu Ching Hung selaku setter yang ditukarkan pada set yang kedua. Pakai jersey bernombor 4 Chuang Ching Yu. Kita masih lagi menantikan mulanya set yang keempat untuk perlawanannya di antara win streak Taiwan dan juga Wei Li yang juga masukan daripada Taiwan. Kita menanti perlawanan nombor 12, perlawanannya di antara Majlis Bandaraya Shah Alam BHL dan juga pasukan yang hadir turut memberi saingan di Win Streak Volleyball International Invitational Championship Johor 2023 ini, iaitu pasukan daripada Cambodia.
Whistle telah pun dibunyikan pada ganda pertama, iaitu Ahmad Faisal dan juga turut bersedia selaku pengadil kedua Muhammad Fatih untuk set yang keempat, di mana pada set yang pertama masih unggul untuk Winstreet. Lewaskan Willy dengan hanya 17 mata untuk set yang kedua, 25-12. Dan baru sebentar tadi selesai untuk set yang ketiga, 25-21. Kita menunggu untuk bermulanya set yang keempat. Mungkinkah Winstreet bakal mendapatkan set yang kedua untuk mengheret perlawanan ini ke set penentuan?可以看到这边呢，王平是相当聪明哦，看到对方起来没有人跟他，直接往下压了一个动作。这边还有给到王明俊，本来他击到非常聪明哦，不愧是我们的台湾战神哦。 今天唯一龙脉是完全打开了，没有守得很好，那机会这边又给到连庄。 Chun datang daripada arah belakang untuk menggunakan satu hitting yang baik, oskot yang diberikan. Ah,这边可惜差了一点点就ace了。那换到 Ramin 来发球。 非常快又电到了，那这边 Ramin 可惜啦，想法是非常聪明哦。啊！ Kelebihan untuk Ali Fatal. Kena di sini Nono, pengalaman sangat sangat lama. Sangat cepat dapat bola, lalu ada satu yang cantik satu tangan mengambil bola kepada Ali. Mengambil poin ini. Mungkin agak tergantung sedikit bola tersebut, tapi dapat disempurnakan dengan baik. Di sini Ah Jun juga bola ini sangat beragam. Dapat satu touch. Nah, kembali ke Chen Guanzhong di sini untuk menghantar bola. Ming Chun. Ah. Dengan
Bryan 真是打非常轻松哦。Tidak mungkin untuk hanya satu blocker untuk Bryan Bagunas. Jadi Bryan 发球一个失误，看到威力龙脉这边的王明俊来发球。Kandas kali ini tidak dapat disempurnakan dengan baik.Servis yang dilakukan tadi. Tandem yang menarik. Bryan 一个后排攻击得手，看到 AD 来发球。想打一个，他只要没有打到，就出界了，非常可惜。继续由 A 的发球，目前比分7-6，由连庄反超一分。Cari peluang untuk membuat touch out. Kali ini Lely Fatal hadir untuk membuat servis mendahului ketika ini 8-6. Kenapa? Sebentar lagi, sangat pelan dan zongdong oh.到刘玉玲来发球，从手起来，修正给到王明俊，哇，没有配合好，给了陈明俊，出手是非常的快啊。Cobaan kali ini daripada Chen Mingchun.Hasilkan mata yang ke-9 makin menjarakkan mata untuk berikan saingan hebat untuk set yang ke-4 ini. Masih dalam permainan. Baik yang terlibat. Mempatah di luar tetapi telah pun keluar. Di sini Bryan 打一个老二，然后其实是看了一个outside，是说没有touch到。Bola terkena di jaring.连庄这边球员是表现的不满哦，因为这球可能是有点明显的一个特技哦。这边差点守到了，可惜了。看到王炳俊来发球，要不得看。Mau Hong untuk membuat satu usif yang baik walaupun bola yang dipukul tersebut tidak begitu kuat. Oh. Teragak-agak di antara Lu Ching Hong. Wah, di sini juga Bryan Bagunas. Bryan 是两个人都在让对方去。是，大家都出手，大家都怀疑了一下。Swing yang baik, kita tidak dapat nafikan pemain yang ketinggian 195.这边终于有了，非常漂亮的一个 A4 快攻哦！啊，换到 Ramin 这边来发球。Kali ini tugas untuk menghadang di bahagian tengah gagal dilakukan oleh Weili.
球相当的刁钻哦。Nono 来发球 ，Ganda sekali ini Raymond， 今天打一个 touch out 哦，非常的聪明，刘玉林。Kita dapat saksikan kesalahan daripada Eli Patel kerana gagal.Buat halangan sebut bola sama球证给到简明君、啊、也打了一个特技哦tiga blocker yang diperuntukkan untuk Wang Ping Chun tapi gagal melepasi可以看到 AD 这边应该是单人拦网，也比出了专属的手势哦，相当的有魄力。Bryan 发球出界。看到 AD 来发球 ，lock up kali ini， ini fatal lagi， 啊 ，kali ini monster block， daripada Liu Hongji selaku， 文俊又是被拦回去啊。威力龙脉这边呢，不得不喊出了暂停啊、哦！目前比分16-13，由连庄三分领先。Time out untuk Weili。Kali ini Win Street kembali untuk menjarakkan mata demi mata 16-13. Apakah mampu untuk Weili?Berikan saingan dan Winstreet sebenarnya menginginkan set ini diheret ke set penentuan mana setelah Weili dua set di hadapan dan apabila Winstreet menang untuk set yang ini. Nah, 现在暂停结束哦，可以看到今天的这场比赛是相当的精彩啊。两边都互不相让哦。哎，这边又出现了争议。看到呢，王明俊是看得非常清楚是outside，然后上去跟裁判争议啊。terutamanya ketua pasukan iaitu Wang Penghung selaku setter mata.Disahkan oleh pengadil. 裁判这边呢是没有做出改判哦。Ia tidak berpandukan kepada last man tetapi my judgement call katanya. Ah, my violation. 这边联中队这边也是有点急躁啊。那毕竟随着比赛越来越精彩呢，那相信场上的球员呢也是会越来越亢奋哦。不过也是要保持一个平常心的一个节奏。这个斜线打得非常漂亮哦，面对两只拦网也是打出了一个非常漂亮的斜线。
非常的，是一个非常有磅数的重炮手哦，也是一个相当聪明的重炮手。那现在可以看到，把九号的甘茂宏换下去，换到三号的杨一平上来发球。那前面讲过呢，一平在大专杯上面发球呢，也是发的相当的好，一个不错的表现哦，来期待一下。哦，那这边Bryan直接一个突破。Menjangkakan untuk beliau hadir daripada backline attack untuk memberikan satu hitting yang baik. Nah, 这边连庄呢也是把林冠洲换上来发球。那林冠洲在上个企业联赛的赛季呢，也是专门做一个发球的动作，也是发得相当的不错。哇，这个失误就可惜了。干打，那黄培勇来发球，快攻手啊，太可惜了。可以看到洪杰出手是非常的快啊。看一下洪杰这个发球，哦，改成了跳飘，哦，那成功破坏到，球正给到王文俊，做一个撸球，不然了回来，再给到 Bryan， 做个吊球，逼压回去，外面，我乱来球，可以看到 Ramen。他的身体素质真的不是假的哦，连续跳三颗球，还有办法有这样的滞空，真的是非常的、非常的不可思议哦。发出了接是球，可以看到 Ramen 真的是，这一局如果假如说真的反超的话，那 Ramen 可以说是这一场、这一局比赛的 MVP 哦。Diminta untuk Winstreet sudah pun dua mata dipungut oleh Raymond. Walaupun yang pertama tadi hasil serangan, tetapi untuk servis yang kedua beliau, bola tersebut meniti di atas jaring dan kemudian jatuh meleleh ke tengah kot. Gagalkan Winstreet daripada terus mendapatkan mata. Kami menangi set yard.set yang wajib dimenangi。那现在暂停结束哦，可以看到这一局两边的那个都有外援的球员哦，在互相碰撞是相当精彩哦。那现在换到 Robin 来发球，现在这球暂停的发球发的怎么样？哇，是一个失误啊，非常可惜。看一下。Pisang berbuah dua kali。林庄这边有没有机会把战线燃烧到第五局呢？啊！然后刘云这球打长，刘云，那换到陈冠中来发球。Kita lihat kalau dia naik pasti straight line lah, jarang dia pukul cross court ni.Single hand block daripada Wang Mei Chun tidak mampu mengekang satu tandem yang baik tadi. Nah, 这边呢，连庄盖是打了一个非常漂亮的时间差哦，碰到博恩来发球，目前比分22-19，由连庄三分领先哦。哇，这球太想加压了。Kali ini sudah pun 22 win strike di depan win streak sebenarnya. Ah, 这球吞得下去啊。
mencari satu simple attack. No, A 来发球. Apakah mungkin Weili simple service? Wah, namun Rayman tidak membenarkan hal ini. Oh, sorry, is Ramen. Oh, 是非常的可怕哦。 跟他的协调跟速度还有爆发力都是算是非常十足了，然后换到阿甘来发球，这球的压力应该会相当的大哦。啊，这是一个搭配上的失误，太可惜了。你看到威力龙脉这边呢，一点一点在将比分拉近哦。联庄这边赶快喊出了暂停。 Boleh kata pada saat-saat ini tak boleh buat yang tidak-tidak. Jangan membiarkan satu kesilapan menghukum satu pasukan sehingga membolehkan kemenangan itu ditangguhkan. Ah, itu yang kita tidak mahu sebenarnya. Pada awal-awalnya win streak berusaha pada set yang pertama, namun ditidakkan pada set yang kedua dan juga set yang ketiga oleh Weili. Tapi ini ada peluang untuk win streak. Win streak. Win streak sebenarnya untuk menamakan set untuk mengheret Weili ke set penentuan. Jadi, 暂停结束, 继续甘茂宏来发球. 这球有没有机会再拿下来继续丢失呢？ 看看这边的看看，service看到，哇，这球没有把握住啊！哇，刚刚的球真的是太可惜了。不过联庄这边也来到了赛点，你们记得把握住呢。Ramen，又是Ramen。 Ramen 真的扛起来了，听到 Ramen 这边在指挥的队友，虽然说语言上面可是一个问题，不过他们已经有一定的默契在了。这边拦到了，这边是一个接发球的失误，弄到一个单手举球是靠网了一点哦，啊，被那个。 Percaturan demi percaturan. Apakah mungkin Weili menang untuk set ini untuk mendominasi? Orang seterusnya. Ini bola sukses dihancurkan. Sekarang si Taylor Bryan di sini tangan. Tahu kesempatan ke Ramen. Masa bertahan. Weili Longmai menang. Kita lihat pemain semua sangat teruja. 恭喜威龙麦在这边以27-25拿下了整场比赛哦！看一下威龙麦的球员这边是相当的开心哦。那恭喜
唯一龙脉的球员们这边进到了明天的冠亚军哦。那联庄这边也不要太气馁，也是一场也是打得非常的好，只是今天失误可能比较多一点哦。那也是给观众一个相当精彩的比赛哦。那谢谢大家的收看呢，我们下场比赛见，我是主播林义翔，谢谢。Akhirnya Winstreet gagal untuk mara ke perlawanan seterusnya. Bailey memberi saingan yang baik sehingga kan mengherit walaupun tewas pada set yang pertama. Terima kasih, terima kasih, terima kasih kerana menonton live perlawanan di antara Winstreet dan juga Bailey Taiwan. Kejohanan Winstreet Volleyball International Invitational Championship Johor 2023. Terima kasih juga menonton. Kita jumpa lagi pada perlawanan seterusnya di antara MBSA dan juga Cambodia. Kita jumpa sebelah sini. Terima kasih. Saya Anwar Ha. Kita jumpa selepas ini. Bye.